Jadi. Coba kepala dia aja kan. Tak bahasa kepala sini, yang ni. Alam. Boleh, boleh lah. Macam boleh lah. Kita goyang lagi bro. Nice. Kita goyang lagi bro. Nah. Low. Lagi sekali. Macam dia je. Nice. Macam dia je. Nice. Tak tahu. There. Dah lagu. Ambil dulu. Alamak, tak terasa macam besar macam lah. Benda bukan the machine cheat us, we cheat the machine. The machine cheat us. Yes, we cheat. Apa we cheat? Apa we cheat the machine? Dia dadahnya cheat the machine. Dia cakap dia nak taik mesin. Apa benda ni? The machine cheat us, not we cheat the machine. The machine cheat us. Oh, we cheat again. You see, dia suka cheat.